pakai through the message lah. I message kan cara-cara orang cakap pasal hal. Tapi lama kelamaan, sebab tak difokuskan kepada bicara, jadi benda tu hilang. I pun dah tak pandai nak cakap dah, dah tak reti. Pada awalnya memang orang kata macam penyapu baru lah kan, rajin betul lah kan. I cari meaning dia, then I cakap. Lepas tu dia senyap. Tapi alhamdulillah, macam Kadariah kata tadi, Ustazah Kadariah, Al-Lazi, orang-orang yang bila baca Quran, I tahu dah. Yeah. Semua kemudian, semua bolehlah kita dapatkan daripada Al-Quran tu. SD dia kata azabun azim, apa ni, azab yang apa pedih kan. Jadi kita nampaklah makna dia. I think that class is very good and it's really help untuk dah cakapkan pun bahasa Inggeris pula. Sorry eh. Bila masuk Arab bicara ni, I rasa lah kita, saya pun lucky lah, lucky jumpa dengan mudir masa ni melalui satu rasa video yang rakan saya hantar, dan saya terus tangkap Ustaz Basran lah untuk bawa ke USJ. And then alhamdulillah ramai yang benefit daripada Arab bicara ni. Then I tengok rakan-rakan semua bercakap. Pada awalnya saya tak malu sangatlah, tapi terlampau busy, saya memang tak sempat. Bila malam saya onkan dia Telegram, baru nak bercakap, husband dah tegur, saya nak tidur, stop. Jadi saya terpaksa stop, dia senyap, ya kan. Itu je lah pengalaman saya. Memang saya, kalau boleh itu, yang tujuan utama memang nak memahami Al-Quran lah, sebab itu